5 tan barang keperluan asas daripada Yayasan Food Bank Malaysia akan disumbangkan kepada golongan B40 yang terjejas semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menurut Undang Luak Johor, Datuk Muhammad Abdullah, barang keperluan asas seperti beras, tepung, gula dan pelbagai jenis minuman itu akan diagihkan kepada 1,000 penerima terdiri daripada ibu tunggal, anak yatim, orang kurang upaya serta miskin tegar. Yayasan Undang Johor merupakan rakan strategi baru kepada Yayasan Food Bank Malaysia yang akan bertindak sebagai pusat yang menyalurkan bantuan kepada kumpulan yang memerlukan di Negeri Sembilan. Dalam pada itu, Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Food Bank Malaysia, Abdul Wahab Long, mengesyorkan agar kesemua 222 kawasan parlimen di negara ini mewujudkan amalan simpanan lebihan makanan termasuk lebihan di hotel menerusi kaedah retort bagi membantu golongan yang memerlukan dalam program Food Bank.